pada tahun 1999 Syekh ini 2000 apa nama Saya selalu jumpa dia Ada orang Anak cucu 30 orang Tak boleh baca Quran Saya nak bagi tahu Anak saya 6 orang tuan-tuan Semua saya hantar mahat tafiz Yang sulung umur 21 Balik Ramadan tuan-tuan Semua balik Duduk penjuru sana Bismillahirrahmanirrahim Azim Tabarakalladhi biadihil mul Ujung sana sini lah Bismillahirrahmanirrahim Amma yatasa'alun Ujung sana Sini pula Baca Quran Sini Balik-balik Tenang aja Ya Allah Anak baca Quran Sonoknya Saya nak tanya tuan-tuan Anak tuan-tuan ada tak Seorang yang hafal Quran Bagilah ada tuan-tuan kalau tak boleh anak cucu kita. Yang itu yang nak semayang kita. Allahu Akbar. Dia doa. Allahumma gfirlahu. Allah ampun dosa kita tuan-tuan. Doa anak yang salih. Ada tak? Dah tak ada anak saya semua ustaz. Jadi kontraktor. Baru ni saya sebutlah kontraktor ni. Ada kontraktor nak saman saya. Saya cerita, cerita ada dua esok di akhirat. Syurga dan neraka. Ahli syurga ni komplain dekat Malik Zabana. Ya Malik Zabaniah, kami duduk neraka. Kami nak tengok syurga boleh tak? Yang syurga pula, ya Ridwan, kami lama dah syurga, hebat syurga. Bolehlah nak tengok bagaimana keadaan neraka. Lalu bincang-bincang, maka Malik Zabana kata, "Boleh. Kamu tak boleh masuk syurga, tapi syarat buat jambatan." Sampai tengah-tengah, maka bertemu. Maka Ridwan kata, "Okey, ahli syurga, buat jambatan. Bagi tempoh 6 bulan." Enam bulan, tiga bulan ahli neraka siap jambatan Yang ni ahli syurga jambatan tak siap Lima bulan tak siap, enam bulan pun tak siap Tujuh bulan pun tak siap Ah oh, heran, patutnya ahli syurga mesti kena janji yang tepat kan Tapi kenapa tak siap? Rupanya cek-cek tuan-tuan, kontraktor tak ada belah syurga <tuh> Semua duduk belah sana <tuh> minta maaf dia yang kontraktor tuan -tuan. ada kontraktor nak saman saya tuan -tuan. bukan, bukan cerita je sebab tu kalau boleh kontraktor-kontraktor yang ada hebat ni ingat Allah tuan-tuan bila ingat Allah, kita ingat Allah Quran baca, lahirkan anak hafal Quran, tak boleh bantu maha tafiz bantu maha tafiz yang keduanya tuan-tuan, yang kedua itu yang ketiga, cepatkan sikit yang ketiga apa tuan-tuan Ar-Rada walau bi khalil redalah walau sedikit tuan-tuan yang ketiga ni kita ni Tuhan bagi rezeki murah ya tuan-tuan murah tuan-tuan tapi kita kadang-kadang lupa orang yang susah baru ni saya bawa satu hamper tuan-tuan hamper banyaklah satu hamper ni pergi di baling di baling ni hari raya Aidil Fitri Aidil Fitri tu bawa pak cik ni mata buta tuan-tuan dia bela cucu tiga orang saya bawa hamper ni harga 100 pergi bawa duit 100 ringgit Bagi hamper Dia pegang hamper Terima kasih ustaz Saya bagi duit Saya wakil aja NGO Bagi-bagi Dia pegang duit Rupanya orang buta Dia kenal duit tuan-tuan eh? Dia pegang-pegang 100 ke ustaz Iyalah Pak Cik, Dia sebut Ustaz 100 ini Buat belanja sebulan Ustaz saya sebab menangis dalam hati saya Seratus ini aku buah minyak kereta habis hari Dia belanja sebulan Bangun pagi anak cucu dia ni pergi tu mengail ikan ikan darat Ikan haruan, ikan sepat Seratus ini untuk beli beras saja Makan sebulan Ya Allah Kita mewah tuan-tuan Tuhan bagi mewah Kita tak redha Tanda redha apa? Banyakkan sedekah tuan-tuan Banyakkan nak keluar zakat Keluarlah tuan-tuan Sementara hidup Bila masuk dalam kubur Bawa dah harta Tak bawa tuan-tuan Tuan-tuan ingat dah Seorang raja Apabila disebut Yang mulia tengku Masa di atas Pemberita sebut Tapi bila mayat masuk dalam kubur Ya Ja'far binti Maimunah Tengku tak ada dah Sebentar lagi akan datang kepada kamu dua orang malaikat Maka jangan kamu gentar Dia makhluk Allah seperti kamu Tak gentar lah Kamu duduk atas cuba turun bawah tengok Tahu lah Masa tu tuan-tuan tengku pun Orang tak sebut tuan-tuan Hebat sangatkah dengan pangkat harta kita tak ada. Apa yang kita famankan ayarju liqa'a rabbih? Barang siapa yang nak bertemu dengan Tuhannya, faly'mal 'amalan salihah. Buat amal soleh banyak-banyak. Sementara ni ada tuan-tuan redha apa yang ada. Kalau ada duit, redah. Sedekahlah tuan-tuan. Sedekahlah tuan-tuan. Macam saya nak cerita, ni cerita ni. Boleh tak tuan-tuan? No? Kalau tak cerita tuan-tuan lain lah saya tahu dah, saya ceramah saya siapa tak lena punya. Macam saya baca khutbah. Tonton try panggil sekali. Saya duduk atas member tu, saya tengok siapa lena ya. Hai! Hey! Jangan tidur. Siapa tak tidur? <tid> Baru betul. Ini baca khutbah. Alhamdulillah. Tonton nak tidur tidur. Aku elaun jalan. <tid> Bagat lena habis tuan-tuan. Tonton -tuan. tuan -tuan, tak percaya buka YouTube. Tonton tengok Ustaz Abdullah Ali tengok khutbah saya. Eh, tamarat, Nabi baca khutbah eh, tamarat, Merah mata saya bukan merah pun terekah sikit aja bagi orang dengar khutbah 20 minit aja. Sebab dengar khutbah ni wajib tuan tuan. Wajib ni kadang-kadang kita tidur. Dia, tak mau bagi tidur, kita bagi tumpuan. Bagi kuat sorak bila dah kuat dah slow sikit. Kita bagi sayur, bagi menangis, kemudian kita kuat sikit. Tu cara dia tuan-tuan kan. Jadi saya nak bagi tahu ada seorang hamba Allah ini kontraktor. Dia ada 10 biji lori. Saya bagi tahu dia, "Pak cik, jom kita pergi umrah." Ustaz, belum sampai seru Saya kata ni saya seru dah ni Ustaz tak apalah, Ustaz pergi dulu Nanti ada hidayah akan lah, saya pergi ya. Dua minggu tuan-tuan Saya nak bertolak Dah clear pasport, visa semua clear Dia bawa semua dokumen Ustaz, dah sampai seru Ustaz saya kata sampai suruh macam mana? Ustaz, saya nak pergi ustaz. Saya kata pak cik, dua minggu mana nak boleh buat? Visa dah clear ustaz, tiket dah clear. Ustaz Idayah dah sampai ustaz. Oi. Saya kata tak apalah, saya book tiket yang lain. Pak cik naik satu kapal terbang ni, pak cik dengan orang lain. Kami pergi dulu. Tak apa ustaz, yang penting boleh pergi. Saya pun pergi dulu tunggu dekat Jeddah. Hari berikutnya dia sampai. Bila sampai di jedah kami pun siap pakai ihram niat dekat miqat bawa di hotel nama dia Olayan. Tentu pernah dengar tak? Siapa pernah pergi tak? Lah? Yang tak pernah pergi dah hanguk macam mana tak pernah pergi? Olayan nama dia. Hotel ni betul-betul dengan pintu King Abdul Aziz. Sampai di bawah tu saya bagi tazkirah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Satu hari tak berguna harta, anak pinak, pangkat, darjat, keturunan kecuali hati yang tak ada sombong, hati sejahtera. Pak cik mak cik kita nak masuk Masjidil Haram, jangan ada sombong. Kalau ada sebut sebut astagfirullahalazim. Semua tak pernah pergi lagi 43 orang. Semua astagfirullahalazim. Tuan-tuan, saya kata okey, yang lelaki <coughs> yang pakai ihram, tolong itibak. Itibak ni maksud apa? Tutup belah kiri, buka belah kanan. Kontraktor tadi, ustaz, kalau tak buka boleh tak belah kanan? Saya kata kenapa ni sunnah Nabi? Dia buka. Dia selak-selak, ya Allah, dekat lengannya ada tatu skopien, Kalau jengking, tu dia. Umur Ustaz jangan tanya Apa orang tak buat tu saya buat masa muda Ustaz Saya banyak dosa Ustaz Ustaz selalu bagi tazkirah Ustaz Seduk dengar ada orang dengan dosa dia masuk Masjidil Haram Tak nampak Kaabah Ustaz Ada orang tak boleh keluar Ada orang sesat Ustaz Ustaz saya banyak dosa saya takut tak nampak Kaabah Ustaz Dia gelabah dah dia gelabah, dia gelabah, dia gelabah Saya kata, Pak Cik, jangan susah hati Kalau tak nampak, saya akan doa kepada Allah dia pun masuk, dia gelabah Orang pakat tengok tatu ni Orang tengok ni, gangster mana ni kan? Dia ni dah susah hati Bila sampai betul-betul King Abdul Aziz Siapa yang pergi tuan-tuan Masuk King Abdul Aziz paling dekat Terus Rukun Yamani bila sampai pintu depan pintu saya pun kata okey pak cik mak cik angkat tangan Allahumma antas salam wa minkas salam sampai Allahumma aftah li abu barahmatik langkah kaki kanan pak cik mak cik kita nak masuk Masjidil Haram semua langkah Pak cik mak cik tundukkan kepala tawaduk kepada Allah nanti saya kata tengok Kaabah tengok De, mereka ni tak pernah pergi semua ikut tunduk kepala sampai saja dekat rukun Yamani penjuru tu saya kata pak cik mak cik duduk semua duduk bila duduk pak cik abang kakak angkat kepala yang kontraktor tadi diangkat ustaz nampak ustaz nampak ya pak cik air mata keluar dia menangis bila dia menangis sampai tersasul excited hi ustaz ampun dosa saya ustaz minta saya ampun dosa <laughs> saya kata pak cik di depan rumah Allah minta dekat Allah pak cik ya Allah baru dia menangis dekat setengah jam tuan-tuan seorang menangis depan Kaabah 12 orang Semua menangis Bila menangis saya kata bangun Kita tawaf sekarang Tuan-tuan kalau di Mekah tuan-tuan pergi Kita ada umrah Di Madinah ada umrah tak? Ada Nabi kata siapa yang ambil wuduk Di tempat kediaman di hotel Kemudian dia semayang dua rakaat Di kubah, Seperti mana dia dapat Satu umrah Tapi banyak orang tuan-tuan duduk Madinah Dia tidur ya pagi-pagi Patutnya ambil wuduk Naik kereta Pergi semayang di kubah dua rakaat Balik satu umrah. Mekah ada umrah, di Madinah ada umrah. Di Mekah ada Ma'uz Zamzam. Air Zamzam lima syarabalah. Siapa yang minum seperti mana apa yang dia niat. Kalau boleh tentu air Zamzam tu minum, hadap arah kiblat betul-betul Kaabah, berdiri, kemudian tiga kali, ya Allah sembuhkan penyakit yang ada dalam diriku niat tiga kali. Apa yang kita niat minum? Di Mekah ada Ma'uz Zamzam. Di Madinah ada tak benda yang hebat? ada namanya tamar ajwa. Tamar ajwa ni tamar nabi, nabi tanam dia tumbuh. Nabi kata siapa yang memakan tamarku yang aku suka, 7 biji setiap pagi, Allah jauh daripada gangguan sihir. Tengok, Ma'uzamzam di Mekah, di Madinah tamar ajwa. Kalau boleh tuan-tuan pagi-pagi tu makanlah tamar ajwa di, di, sini pun boleh Allah jauh daripada siar tujuh biji Tapi tak boleh makan banyak-banyak Dia ada kesan sampingan <tuh> Kalau kita makan tamar ajwa ni banyak-banyak Kepala kita boleh jadi botak Orang tanya saya, Ustaz, kenapa botak? Kerana harganya mahal <tuh> Sekilo seratus dua puluh tuan-tuan Tuan-tuan pergi Mekah bawa dua ribu Makan sehari sekilo tak botak kepala <tuh -tuh> Itu cerita tuan-tuan Nampak nak lena saya merapu <tuh> Di Mekah ada Multazam Di antara Hajarul Aswad dengan pintu Kaabah Hijr Ismail Di Madinah ada Raudah Raudah ni kalau siapa nak tahu Dia kapet dia warna merah eh, Warna hijau Besar ni aja. Yang lain tu bukan dia Jadi saya pun dah bawa tawaf semua Bila tawaf Saya bawa semua ni Pergi betul-betul dengan Multazam Pakcik ni duduk sebelah saya Pakcik nampak tak multazam? Nampak ustaz? Pakcik mustajab doa Pakcik doa Ustaz nak doa apa ustaz? Saya bahasa Arab tak tahu Saya kata bahasa Melayu Sebut dosa saya amin Dia tak malu tuan-tuan Dia angkat tangan Ya Allah Aku pernah ya Allah Berzina dengan perempuan ni ya Allah Ampun dosa aku Saya dengar Amin Aku pernah ya Allah Buli orang ni orang ni ya Allah Ampun dosa aku Saya dengar Amin Aku pernah buat ni buat ni buat ini buat ini ya Allah Ampun dosa aku Saya duduk dengar dia punya dosa ni manusia apa ni saya kata pak cik lepas kita sa'i nanti pak cik saya akan tunggu di sini dia pun dah sa'i dia tahlul saya pun dah doa di sana saya datang cepat-cepat tunggu depan multazam dia datang duduk sebelah saya ustaz nak buat apa ustaz nampak tak orang sedang peluk kaabah nampak ustaz nak peluk tak rupanya pak cik ni dia pe bekas pegawai waran tuan lah pegawai warden tentera Kalau duduk dekat padang trek tu dia lah ketua kan Score, sedia Perasaan mengis tu ada lagi lah Perasaan ego tu Jom kita peluk Saya pun bawa dah Dah talur siap Orang Arab dengan Pakistan peluk penuh Saya tengok ada seorang Arab muka baik Ya akhi khalas Arti ni sudah bagi saya Arab tu lagi peluk Bila lagi peluk pakcik ni Ustaz bagi saya Ustaz Depan Kaabah pun nak tumbuk juga Teruk sungguh lah orang tua ni Saya kata pakcik sabar Lepas kaabah ni Astagfirullahalazim ustaz Terlupa ustaz <laughs> Kemudian 20 minit kami tunggu sambil doa Ya akhi khalas Hati ni sudah bagi saya Arab tu keluar Bila keluar saya terpegang pakcik ni Pakcik peluk Bap saya tolak Pipi dia kena kaabah Dia bergantung dekat pintu kaabah bila pipi kena Kaabah tangan di atas Ya Allah ampun dosa ku ya Allah Dia menangis, dia menangis, dia menangis, dia menangis Tuan-tuan orang tak pernah peluk Pipi kena Kaabah Excited Dia menangis, dia doa, doa, doa Ampun dosa Tiba-tiba dia senyap Tak tahu nak sebut apa saya bisik kat telinga dia Pakcik doa pula Ampun dosa isteri kita Mak ayah kita Anak-anak kita Abang kita kakak Dia pun ya Allah Ampun dosa mak aku Ayah aku Isteriku Anak-anakku Tiba-tiba senyap pula Tak tahu nak doa Saya bisik pula Pakcik doa murah rezeki ha, lupa ustaz Ya Allah Murahkan rezeki ku ya Allah Tiba-tiba dia senyap Bila senyap Pakcik Sudah ha Bagi orang lain pula saya pun tarik dia Duduk dekat makam Ibrahim Bila duduk, masa tu orang tak berada tuan-tuan Dia kesan air mata Pakcik Apa rasa? Ustaz, saya umur 58 Ustaz Air mata saya tak pernah menangis Ustaz Kenapa pipi saya kena Kaabah Air mata saya keluar Ustaz Saya kata Pak Cik, Bila hati manusia dekat dengan Allah Air mata tu keluar Tandanya Allah ampun dosa Pak Cik lah Pak Cik Dia pun angkat tangan Alhamdulillah Masya Allah tuan-tuan Balik tuan-tuan yang saya kata Hidayah bukan milik saya Milik Allah dia tak pernah pergi masjid tuan-tuan Dia pusing 180 Tiap-tiap Waktu di masjid Jubah tak tinggal Bukan saja jubah tak tinggal Minggu kedua saya jumpa dia Saya nak baca khutbah, dia duduk sebelah mihrab Bila duduk Saya tanya pakcik sihat ke? Alhamdulillah ustaz Lepas, Lepas balik umrah ni Tuhan murah rezeki, sihat semua ustaz Dia selok tangan dia Ustaz Cuba tengok Tuan-tuan Dia pasang setrika Bagi panah betul-betul Dia ambil setrika Dia letak dekat kulit Dia angkat Bila angkat Terkeluar isi Merah menyala ni Ustaz Saya kata pakcik Pakcik sanggup buat macam ni ke? Dia sebut kat saya Dua kalimah Saya menangis depan mihrab Ustaz lebih baik api serika membakar kulit saya daripada api neraka Allah di akhirat bakar kulit saya ustaz saya kesan air mata menangis depan mihrab ya Allah hidayah milik Allah Tuhan buka dia 180 dia pusing Sebab tu tuan-tuan Kita tuan bagi rezeki Kita kadang-kadang umrah pun tak pergi Redahlah tuan-tuan Kalau ada rezeki pergi Ada buat boleh, boleh buat, baik. buat baik Kita ni boleh menuntut ilmu Datang macam hari ni tuan-tuan datang menuntut ilmu Tuan-tuan Allah pilih Setiap langkah yang tuan-tuan langkah tu Allah ampun dosa kita tuan-tuan kemudian tuan-tuan nak masuk masjid tuan-tuan ambil wudhu, gugur dosa tapi kita tak faham kemudian ingat nak Nabi kata siapa yang duduk di antara waktu maghrib dan Aisyah, macam tuan-tuan duduk sekarang tuan-tuan seperti mana berada di taman surga dan malaikat akan tengok di atas bercahaya kita ni dan malaikat akan turun duduk bersama tuan-tuan, tuan-tuan tu tak boleh duduk di depan ni, kerana malaikat penuh sempat lagi hentam nampak eh <gulangan> ha, nampak Malaikat berdoa Allahumma gfir lahu warhamhu Kalau lelaki, perempuan Allahumma gfir laha warhamha Ya Allah ampun dosa dia, rahmati dia Baca riadu ya, salihin tuan-tuan Bagaimana hadis ini huraian Tapi kita tak nak datang tuan-tuan Sementara hidup masih ada Datang mengaji tuan-tuan Walaupun ustaz itu sebut Tajuk yang sama Tapi huraian berbeza Tak sama tuan-tuan Cara penyampaian ustaz dia berbeza Ada yang cakap Daripada awal tuan-tuan tidur sampai habis Ada yang sampaikan tak boleh tidur tuan-tuan, ada tidur juga ah, tu budak tidur, nasib budak, kalau orang tua jaga tuan-tuan, sebab tu kita ni kadang, Tuhan bagi kita dengan mewah, dengan rezeki, dengan sehat, datang, sementara masih ada tuan-tuan, dan yang terakhir Sayyidina Ali kata, apa dia tuan-tuan Al-isti'adat -tuan? Yaumurahim, berbekallah Sebelum hari yang sangat disayang akan hambanya Sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Sampai masa Tuhan ambil nyawa saya tuan-tuan Ustaz Abdullah Khairi satu hari akan tinggal nama aja. Ustaz Abdullah Khairi akan tinggal suara-suaranya Di Youtube ataupun di keset tetapi tuan-tuan, kalau tuan-tuan amal, saya beramal, pahala dia milik kita tuan-tuan, milik kita. Sampai masa cuba tuan-tuan renung, -tuan, no, umur kita berapa dah? Sebab tu kata Imam Ghazali, apabila manusia ini berumur 40 tahun, dia jauh daripada rumah Allah, penghujungnya mungkin neraka Allah. Kita umur berapa dah tuan-tuan? Kalau umur 40, Alhamdulillah masjid tak pernah miss. Tapi kalau umur Allah pun tak datang, kadang-kadang tuan-tuan dengar khutbah duduk dekat toilet aja. Tu toilet. Saya nak tanya kalau duduk dekat toilet, duduk dekat tepi-tepi kaki lima, kita boleh mati dalam masjid tak? Jaman masjid pun belum tentu. Sebab apa? Rumah Allah pun tak pernah datang, tuan-tuan. Berbekallah sebelum Allah ambil nyawa kita. Apa